Dan tu orang India tu sebut pasal lidah dia gitu. Faham? Lidah dia gitu. Dia dalam sebut Allah, bukan serma, sebahagian. Dia hanya boleh sebut Allah. Jangan kita kata. Faham? Tu lidah dia. Dia dima'ah pada syarak. Orang tak boleh sebut Allah, dima'ah pada syarak. Kerana hak ni adalah dengar satu demi seorang siapa pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan Allah tapi Allah. Nampak? Ha, jaga baik. Kita jangan tiru. Nah. Ha. Siapakah Allah? Ha, di timur sini Tuhan yang amat murah bagi segala hamba. Mana segala hamba ni semua manusia, Allah sangat-sangat murah. Nah, ha, waktu kita kata Tuhan ni sifat dia boh maha depan. Maha ni rayatul intihak, habis-habis teh, habis ngesuk. Nah, waktu dak layak manusia sebut maha. Maha ni habis, maha suci, maha mulia, maha berkuasa, maha adil, maha mengetahui. Nampak? Maha melihat, maha mendengar. Dan manusia jangan sebut maha, mulia saja. Nampak? Mulia, baik, nak murah, jangan yang maha murah. Maha murah sama dengan kebesaran Allah. Tak boleh. Ni ulama sebut, kita nakal eh. Nah. Ha. Kita ikut si nak gelar manusia. Jangan. Jangan kata yang maha gitu. Kerana maha ni sehabis-habis teh, maka Allah seorang hak habis sekali. Dia hak tinggi sekali. Nah. Ha. Kan orang terjemah kan, maha-maha ni bahasa Melayu lama. Tapi maknanya sehabis-habis tinggi pada makam. Maha mulia, maha berkuasa, maha mengetahui, maha penyayang, maha pemurah, maha pengampun. Segala-galanya dialah menggunakan maha. Nabi haram kita guna. Nabi maha murah, tak boleh. Nabi maha bijak, tak boleh. Nabi bijak saja. Nampak? Ha, jadi kena baiki balik. Kalau hak benda hak tak kena. Nah? Ha. Murah Allah Ta'ala dikatakan rahman kepada segala hamba kafir atau beriman. Murah belaka. Murah ni kan, beri sama. Beri sama, tak minta beri. Tak minta marah. Ha, tu murah. Sebab tu tak ada orang sebanding dengan sifat Allah. Nah, Allah ni, kalau kita tak minta marah. Malam yas'alillah yardab alaih. Oh, kama qala. Barang siapa tak minta dengan Allah, Allah marah kepada dia. Beza dengan kita, kalau orang minta, kita marah. Nah, kalau tak minta, kita tak apa. Walaupun kita tu minta dengan mak kita sendiri, marah dia. Nah, tengok mak duduk gulat dapur. Anak dia masuk, mak, piti poteng, nak beli sagong. Bang. Ha. Mak dia pun ambil poteng, bawah tikar. Wih. Datang 5 minit, mari pula. Mak, piti sama, nak beli gulali. Ha, tak? Ha. Wih pula sama. Nah. Kali ketiga masuk, mak, piti RM2, nak beli gasing. Mak dia pun ambil sodek, lepuk sedih tak pala. Sebetul-betul orang ni, kakang poseng, kakang samah, kakang dua ya. Mak anak dia, dia yang beranak. Tapi dah cak minta, maruh. Ha? Kita pergi pinjang ha? Dengan abang kita. Abang kita senang sikit. Nak? Ha, abang, pinjam kereta sedap? Nak? Ha, nak ambil anak sekolah sekejap. Mutun sekal tayar wacor. Abang kita uwi lagi. Nak? Kau tiga hari tu mari pulak. Dok dalam dua jam. Pinjam kali lagi kereta. Nah, nak pergi ambil bini kita balik aerobik. Umpamanya. Ha? Abang kita pergi lagi. Tapi mata sini lah. Capur muka nak jadi macam geriman nak telur muka. Faham? Dada asal mari pulak. Pinjam kali lagi. Nak pergi pasir mas tu. Nak pergi jalan rumah sakawang. Esok aku atur lah. Beri lah kali ketiga. Do'alah. Nah, abang Allah beri semua. Siapa dia? Musuh-musuh dia beri. Musuh Allah Tuhan beri. Tu hak makan kedarah bagi petang kenyang tu, musuh Allah tu. Yahudi tu, Nasara, kan musuh Allah. Faham tak? Yahudi Nasara, dah siapa dia makan dia bagi petang. Allah beri makan, beri tak mau. Bapak Yahudi tu, bilionaire, jutawan ada. Siapa beri bitih dia? Tuhan beri. Murah Allah SWT. Orang hak lawang dia, dia beri. Nun, Tok Cha adalah ketik tu. Tupak tu, kepala watak. Bulu kening cukup.
Napa aleng dem begadem degadem degadem. Kita gila pondok ni sekali tupak air tu. Nah kita singgah kat hak tidur. Tupak ni. Hak tidur. Ha hak tidur.